tutup lampu. Tidak sedang masuk dalam benda, masuk dalam lokal. Gelap tak nampak. Malam-malam pun secara fizikal pun kita lari bawa kereta pun kita perlukan lampu. Lampu jalan, lampu kereta, lampu motor. Basikal pun ada lampu supaya jalan tak masuk dalam rumah. Itulah ibaratnya kehidupan kita dalam dunia ni. Iman kita, ilmu kita sebagai pelindung kepada kehidupan. Dalam masalah keberbapan muslimin dan muslimat sekalian, beriman sahaja tidak mencukupi jika tidak disertai dengan amalan yang soleh. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Makithina fihi abada." Mereka kekal di dalam surga untuk selama-lamanya. Nikmat surga ada satu nikmat yang berkekalan dan kepanjangan untuk selama-lamanya. Orang yang beriman, buah daripada iman adalah beramal soleh. Hasil daripada iman, dia akan lahirkan amalan-amalan soleh. Innal ladzina amanu wa amilus sholihat. Bukti dia beriman dengan Allah SWT, dia menjaga amal-amalan. Amalan solat berdoa di masjid, amalan sedekah yang kita infakkan harta kita kepada Allah SWT, amalan kita buat baik dengan ahli keluarga kita, amalan kita mengikuti sunnah Nabi SAW dan sebagainya. Tak ada kita beriman, kita percaya kan? Kalau kita boleh percaya dengan satu obat yang boleh menyembuhkan penyakit kita, maknanya kita beriman dengan obat, kita percaya dengan obat lah. Maksudnya kita percaya dengan obat boleh menyembuhkan penyakit kita. Kita makan obat, kita percaya dengan sunnah Nabi SAW, kita amalkan dalam kehidupan, kita amalkan sunnah Nabi tersebut. Maksudnya kita percaya dengan sunnah tersebut boleh menyelamatkan kita daripada azab api neraka Allah SWT. Maknanya tanda kita beriman. Tanda kita beriman, kita beramal soleh. Kita percaya kita sembahyang 5 waktu akan dapat memberi pahala kepada kita. Tanda kita beriman. Kita percaya kita sedekah harta kita kepada Allah SWT, Allah SWT akan gantikan dengan cara yang lebih baik, gantikan dengan duit yang lebih baik. Mana kita beriman, itulah tanda sebagai kita orang yang beriman. Ma'akidina fihi abada. Orang yang beriman duduk dalam syurga Allah SWT kekal selama-lamanya. Kita mungkin tak boleh nak bayang benda tu, sebab kita hidup di dunia ni sentiasa terikat dengan masa. Ada mula, ada akhir. Ada muda, ada tua. Ada hidup, ada mati. Ada kepala, ada ekor. Ada diri. Tetapi dengan syurga Allah SWT hidup selama-lamanya. Tidak ada penghuni selama-lamanya. Dan tidak dapat terbayang oleh akal pemikiran kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati rahimahumullah. Begitulah kehidupan kita. Betapa susahnya untuk mencari jalan. Kita hidup seumpama dalam keadaan gelap gulita, tak nampak jalan. Lalu datanglah Rasulullah SAW mengikir tangan kita menunjukkan jalan kepada kita. Apabila kita orang yang susah nak cari jalan, dia telah bertemu dengan seseorang yang memimpin tangannya dalam kegelapan tersebut, dia tak akan lepas tangannya. Orang ini tak akan lepas tangan orang yang memimpin tangannya dalam kegelapan tersebut. Orang yang mendapat nikmat kesenangan, dia tak akan lepas nikmat kesenangan tersebut. Orang yang mendapat bahagia di dunia, hasil daripada dipegang tangan orang yang memimpin dalam kegelapan tersebut, dia tak akan lepaskan kebahagiaan yang didapat. Begitulah perumpamaan kita hidup dalam dunia. Dia umpamakan sebagai orang yang dalam kegelapan. Manusia ada yang gelap. Mungkin kita tak rasa sebab kita lain-lain dan keluarga Islam, adik-adik kita Islam,
Tetapi kalau kita pergi ke negara-negara yang majoriti orang bukan Islam, mereka juga dalam kegelapan. Mereka sedang mencari cahaya, tetapi tidak ada orang yang memberi cahaya kepada mereka. Hujung minggu nak cari ketenangan, pergi ke bar, pergi ke pub, minum dan mencari ketenangan. 5 hari dah sibuk kerja dengan traffic jam macam-macam, nak dapat ketenangan kan? Duduk di bar dengan perempuan dan sebagainya. Tapi kita yang diberikan oleh hidayah Allah SWT, kita orang kata appreciate, menghargai benda tersebut. Kerana kita dapat perkara yang berharga, kita telah dipimpin walaupun dalam gelap, kita telah diberikan cahaya oleh Allah SWT. Kita perlu menghargai apa yang Allah SWT berikan kepada kita. Ini kan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW yang diberikan oleh Allah SWT, satu kurniaan yang besar, nikmat yang besar yang Allah SWT berikan kepada kita untuk menjadi pemimpin kita, untuk memimpin kita dalam kehidupan sehingga kita bertemu dengan Allah SWT di akhirat kelak. Muslimin dan muslimat, ibu ayah-ayah yang dikasihi yang dirahmati Allah, InsyaAllah kita telah tamat bab yang pertama dalam surah Al-Kahfi. InsyaAllah pada bulan hadapan kita tengok dalam bab yang kedua, huraian tafsir ayat surah Al-Kahfi ayat 4-8. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita keinginan, memberikan kita hidayah untuk terus berada dalam Islam dan mengamalkan Islam dalam kehidupan kita, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam.